Apa khabar? Sihat? Alhamdulillah. Wow. Kau apa bro? Ha? Okay, eh? Makin pendek bro. Makin pendek. Kau aku makin tinggi? Ha? Takde, aku makin pendek. Kau daripada dulu tinggi. Amat ketara sih. Ketara Alhamdulillah. Ketara. Okay, baik Alif. Wow. Makin top kau sekarang eh? Alhamdulillah. Jadi apa perkembangan dekat Malaysia? Masih dekat Malaysia ke kat Singapura ni sekarang? Okay, sekarang aku tengah shoot untuk drama TV3 Surat Dahlia. First leading role dengan Mira Filza. Mira Filza eh? Aku dengan Nilofa tak cakap banyak pun. Untuk rezeki kau lah. Rezeki kau lah. Lagi satu Zarazia eh? Okay, baiklah Alif Aziz, berapa lagu nak dipersembahkan pada hari ni? Dua lagu. Dua lagu. Lagu yang meletup. Lagu meletup? Yang meletup last. Okay, lagu yang meletup last eh. Lagu second yang second lah. Yeah. Yang kedua. Lagu yang pertama yang aku nyanyikan lagu daripada album yang dipetik daripada album yang pertama. Tengok audience, Kesian makcik-makcik eh. Album yang pertama. Tadi mana makcik yang tolak trodi? Tu dia. Pembinaan Alif Aziz tu. Yang kat ujung sana. So tajuk lagu tu adalah Sayang. Lagu dipetik daripada album ketiga. Cuba. Okey, sebelum awak nyanyi lagu Cuba ni, ini album yang ketiga eh. Album yang keempat. Yes. Album yang terakhir eh. Apa tujuan bukan apa maksud Cuba tu? Boleh kita tahu tak? Ni dah lepas daripada Cuba, ni, mungkin orang tak tahu lagi apa maksud album Cuba ni. Jadi apa yang tersirat dalam maksud Cuba ni? Tajuk album tu Rebirth. Okay, kelahiran semula. Cuba tu adalah satu karya daripada komposer yang aku cuma nyanyikan sahaja. Oh, itu sahaja. Jadi kita cuba dengar. Yeah. Dipersilakan cuba. Alif Aziz, Cuba. In the middle of you, in the lembut.
later.